Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat datang ke kelas Ustaz Azlin. Apa khabar anak-anak semua? Semoga sehat bersama keluarga di rumah. InsyaAllah hari ini kita akan sambung pelajaran kita dalam bahagian adab. Ya, adab unit 3. Perkenankan doaku. Perkenankan doaku. Okey, boleh buka buku teks muka surat 127. Ya, 127. Adab unit 3, perkenankan doaku. Okey, yang pertama, perhati dan fikirkan. Perhati dan fikirkan. Okey, di sini ada gambar seorang budak ni dia membaca doa ketika perhimpunan. Okey, kita tengok apa yang dia baca. Ya Allah, rahmatilah kami, ibu bapa dan guru-guru kami. Kurniakan kami ilmu yang bermanfaat, amalan yang diterima dan kejayaan di dunia dan di akhirat. Ini yang dia bacalah, ya, dia baca doa ketika perhimpunan. Okey, di sini ada persoalan. Dalam otak ni dia soalan. Mengapakah kita perlu berdoa? Mengapakah kita perlu berdoa? Inilah tajuk yang kita akan belajar hari ini. Kenapa kita perlu berdoa? Okey, mesti anak-anak sudah tahu kan ada beberapa doa yang anak-anak sudah hafal. Paling biasa doa belajar, dan kemudian doa makan. Siapa yang tak tahu doa makan tu? Okey, kita masuk ke surat seterusnya. Di sini ada perbualan, dia punya ustaz tengah membuat ucapan di depan dan anak-anak muridnya sedang menonton ustaz dia berceramah di depan. Okey, muka surat 128 dan juga 129. Okey, di sinilah kita akan cerita apa itu doa dan apa dalilnya dalam Al-Quran. Okey, nombor 2, baca dan teliti. Baca dan teliti. Maksud dan dalil berdoa. Okey, maksud dan dalil berdoa. Okey, saya tanya, apakah maksud doa? Apakah maksud doa? Ada satu orang yang jawab, doa bermaksud perbuatan hamba memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, doa ni ialah perbuatan kita sebagai hamba Allah ni memohon. Itulah kita minta, mohon tangan gini, memohon sesuatu kepada Tuhan kita, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Okey, ustaz tanya lagi, kenapakah kita dituntut untuk berdoa? Kenapa kita perlu berdoa? Jadi anak muridnya satu orang lagi, tengok muka surat sebelah. Anak muridnya satu orang lagi yang pakai songkok ni, dia cakap, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya berdoa. Firman-Nya, firman ni kata-kata Allah di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shadaqallahul azim. Okey, maksudnya Tuhanmu telah berkata, berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan. Okey, surah Al-Ghafir ayat 60. Jadi Allah sudah bagi tahu kepada kita untuk berdoa kalau kita memerlukan sesuatu. InsyaAllah Allah akan bagi apa yang kita doakan tu, sama ada Allah bagi macam yang kita doa ataupun Allah bagi yang lebih baik. Jadi kalau kita berdoa sama Allah ni, dia ada beberapa adab yang perlu kita ikut. Kenapa? Okey, Allah itu ialah Tuhan kita. Kalau kita minta dengan cara yang tidak bagus, tidak beradab, Allah akan perkenankan ke tidak? Macam kamu lah, minta dengan ibu kamu, ibu, saya mau pergi kedai, mau beli keropok, boleh? Kalau kita tanya sebagus, insyaAllah ibu kamu boleh bagi kebenaran dan bagi kamu duit. Tapi kalau ibu pergi kedai, marah-marah gitu, bolehkah? Ibu kamu maukah suruh kamu ke kedai? Tidak kan? So kamu marah-marah. Coba kita minta dengan cara yang betul, dengan cara yang beradab. Begitu juga kita sebagai seorang hamba kepada Allah, kalau kita mau berdoa, meminta sesuatu daripada Allah, kita mesti ada adabnya. Ya, tidak boleh marah-marah, tidak boleh cakap sembarang, ya. Okey, di sini ada bagi tahu tata cara berdoa. Macam mana cara kita berdoa? Okey, ada banyak di sini, saya akan baca satu-satu. Okey, yang pertama,
niat yang ikhlas kerana Allah. Kita minta tu betul-betul kepada Allah. Yang kedua, berwudu. Kalau boleh dalam keadaan berwudu, anak-anak berwudu ya. Lepas tu menghadap kiblat. Macam kita mau sembahyang tu, mana tempat kita menghadap sembahyang, begitulah kita menghadap juga. Kemudian mendadah tangan, angkat tangan macam biasa gini. Ya begini. Macam mana anak-anak angkat tangan? Kita tadah tangan. Okey, selepas tu menumpukan perhatian pada doa. Baca doa betul-betul. Jangan ada kawan sebelah. Tidak boleh main-main gitu. Kalau kita minta betul-betul. Okey, seterusnya memulakan dengan memuji Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Ghaffar. Itu ialah nama-nama Allah dan kita memuji Allah. Okey. Seterusnya selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling ringkas pun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Seterusnya merendahkan suara. Janganlah kamu baca tu teriak-teriak, tidak boleh. Ya Allah, ya Allah, tidak perlu. Sesungguhnya Allah itu bukanlah peka, ya. Merendahkan suara, kita baca, yang penting kita boleh dengar apa yang kita baca tu. Okey, seterusnya berdoa dengan penuh keyakinan. Kita yakin kepada doa kita, mudah-mudahan Allah kabulkan. Seterusnya doa dibaca dengan tenang dan tertib. Baca betul-betul, baca perlahan-lahan, susun betul-betul ayatnya supaya kita tidak tertinggal apa yang kita mau doakan tu. Dan seterusnya mengucapkan amin selepas berdoa. Selepas kita baca doa, habis sudah semua, kita suruh selawat, mohon doa kepada Allah. Sudah habis, kita pun sapu ke muka dan cakap amin. Begitulah cara adab berdoa. Memang banyak, tapi sebenarnya benda tu senang yang biasa kita buat juga. Okey, tengok sini ada info. Okey, info. Doa untuk mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat adalah seperti berikut. Boleh tanda tangan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Okey, amin. Ini daripada surah Al-Baqarah ayat 201. Okey, maksudnya, ya Allah, berikan kami kebaikan di dunia dan akhirat serta jauhkan kami daripada azab neraka. Ini yang biasa anak-anak dengar, ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini doa yang paling ringkas, anak-anak boleh baca bila-bila masa saja, boleh baca. Okey, di sini ada nilai berdoa mendekatkan diri kepada Allah. Okey, kenapa? Sebab kalau kita berdoa, kita berharap kepada Allah, kita akan merasa dekat kepada Allah, kita akan merasa diri kita ini hamba kepada Allah. Jadi kalau sudah namanya hamba, kita minta sama siapa? Minta kepada Allah, berdoa kepada Allah dan yakin kepada Allah. Okey, seterusnya buka muka surat 130 buku teks. Yang ketiga, baca dan fahami. Baca dan fahami. Okey, apa kepentingan kita mengamalkan adab berdoa? Kenapa kita perlu beradab dalam berdoa? Di sini dah beritahu. Okey, yang pertama, supaya Allah Subhanahu wa taala memperkenankan permintaan kita. Okey, Allah Subhanahu wa taala akan menerima doa daripada hambanya. Okey, kalau kita beradab berdoa dengan Allah, insya-Allah Allah akan perkenankan. Ya, sebab kita minta bagus-bagus. Okay, yang kedua, memupuk peribadi yang menjaga kebersihan dan kesucian diri. Okey, ada berdoa tadi, kita suruh berwudu, ya. Kan maksudnya kita mesti berada dalam keadaan yang bersih untuk berdoa. Jangan kotor-kotor untuk kita berdoa. Kalau boleh dalam keadaan bersih, kalau boleh dalam masjid lagi berdoa lagi bagus. Okey, kita dituntut menjaga kebersihan diri ketika berdoa. Ini begitu tadi lah. Yang ketiga, membentuk sikap berusaha dengan bersungguh-sungguh. Okey, di samping berdoa, kita harus berusaha untuk tidak lalai serta leka. Okey, maksudnya kita berdoa, kita berusaha dulu, belajar bagus-bagus, ya. Apa yang guru bagi, apa yang guru suruh buat latihan, buat. Lepas tu kita berdoa, semoga kita punya usaha tu tidak sia-sia dan Allah akan bagi ganjaran yang sebaiknya. Itu kita berdoa. Lepas tu kita tawakal, apa-apa yang Allah bagi kita terima dengan hati yang terbuka. Okey, tahukah kawan,
Apakah kepentingan kita mengamalkan adab di dalam berdoa? Inilah kepentingannya yang banyak-banyak yang sahabat baca tadi itu. Itulah kepentingan dia, supaya Allah perkenankan, supaya kita menjaga kebersihan dan juga membentuk sikap berusaha dengan bersungguh-sungguh. Oke, rumusan. Kita hendaklah beradab ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah rumusan untuk tajuk ni. Kita belajar cara beradab dalam berdoa supaya kita boleh amalkan dalam kehidupan seharian kita. Jadi kita berdoa pun dengan cara yang tertib, dengan cara yang bagus, dalam menjaga kebersihan, memuji nama Allah, berselawat kepada Nabi. Lepas tu kita berdoa betul-betul dengan ayat yang bagus. Lepas tu kita aminkan. Begitulah cara berdoa yang betul dengan tata cara yang beradab. Jadi anak-anak boleh ikut cara ini dan aplikasikan dalam kehidupan seharian. Okey, itu saja untuk bahagian adab unit 3, perkenankan doaku. InsyaAllah nanti Ustaz akan bagi latihan di buku aktiviti. Okey, itu saja untuk minggu ini. Semoga berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.